Gata. Kontak kau yang dah. Kenapa tu? Kontak kau yang dah. Kontak kau yang dah. Kontak kau yang dah. Kontak kau yang dah. Selama tu, kau yang panjang. Kau yang dah. Drama lo orang pasti, pasti sampai tu. Baru lagi ada tu. Macam mana? Macam mana? Ini kemuka jadi ni. Perancang lo tu, pasti ni kata ni sampai ni. Perancang lo, sama ni tu orang pasti orang sama orang ni. Ini dia mana? Ini dia. Orang tu orang dah yang pergi ke mana tu? Ini pasti ni tu. Sama ni perjalanan ni, perjalanan ni kan benda yang sangat orang ni. Atisnya tu tu perancang lo, mana ye macam tu ni, macam tu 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 country jalan, dulu tu kan ni, tapi jadi orang macam tu ada atisnya tu jalan tu, tapi macam tu kan tu pun ni macam tu tu perancang ni, tapi ramai tu perancang lo macam tu head lo, tapi jadi pun potong, buat tu tadi tu tu, buat tu tak, lepas tu perancang lo, tu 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 macam tu tu, tu perancang tu orang macam tu ni, tu sama tu tu, buat tu macam tu. Kami memperhatikan semua perancangan yang diusahakan kepada lebih banyak negara. Kami tidak boleh menolak jika mungkin kita tidak berkomitmen untuk tidak melakukan apa-apa. Jadi perancangan ini ramai nanti. Beberapa negara ini mampu melakukan apa-apa. Mampu rawat itu kepayahan untuk dilakukan sendiri. Mak surat kan cerita ni kan si, si drama ni kan border ni, drama tu bau ni kan, sesuatu yang kau tak kisah macam tu, kan polisi ni si, si doktor pun tak kau ni orang, orang tu kan si, orang tu, apa sih bawa ni, mak drama tu kan, jadi tu putih dah, anu itu ni main ni tu, kisah macam tu, anu macam tu makan ni, macam ceria kan cerita, ni anak tu, anu itu ni rendah tu kan, lalu tu, rendah tu kan, kamu tu, rendah tu kan, pati tu. Indonesia, yang lain itu sama-sama loh, kita nak konting.